Ah, tu m'étonnes. Ah. Mais c'est ça, mon gars. C'est même toujours pas mal. Ah. Ah, dis-moi. Tu m'as assez bien fait. Ouais. Tu m'as assez bien fait. Arma? Hmm. Tu dois pas me. Aduh, waktu itu tak main dong. Tidak, waktu itu tak main dong. Ah, banyak tuang. Ada, aku nak kita tolong. Aru ker bunga yang. Aru ker bunga yang tu nak semua. Lama ke main ni non man main. Put main mau pola itu mak mau dia siapa main sini. Kong itu kong itu kong siapa? Kong itu. Oh, kong mebel. Kong kita tolong ini kan. Hei, cuma tu mebel lah. Hei, mana tu mebel ini? I don't got Jones, you don't get the same thing. I don't got it. Eh, I took down. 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 I took kan pul leh ni, pul kok mai, so ani pul salah langsui, seksi mana, seksi leh, mak mana, boleh nak kacau char, apa, boleh nak kacau char, hey boleh boleh mac char, ah boleh pernah zoom leh, ting kok mai, ada taman ya, pul, thali lai kalau mang thali zui, ah kepo nu pan ni kacau lah, mana nak kok mai, ni ni mau. Hostel ada donate don. Ah, donate don, omong, kau hendon ni sih. Ah. Ah. Oh, hostel sih, dengan tu rasa kau duit sih. Kau makan lah. Hei. Ah. Hostel, kau hendon ni ya. Hostel sih ini, dah cuci lah antar dekat yang ah, bangang antar. Ina mo. Eh, ngai cuci ngai don. Ngai cuci ni. Eh, kan ti mai don ni. Masih lama cung lo ni. Tar tap mai don, kan ti don. Hostel kat sini. Cek, awak ni nak iruk sah? Acan je pun. Han ti duduk tak mai don ni? Cek don ni kasi aku. Ni autograf kan saya cek don ni tu mai. Ay mai ni. Mai. Mai tak ti don. Eh, Roman. Mua. Lah liga pokan, kah kah dong sing. Tak hon tak tak ni. Eh, Bundes liga tu tak mai. Sampai hilang lah lock dia. Dia nak frame kasiem mau mau kasiem dia. Hei alu. Alu. Hei alu ni. Hei alu. Ah, New Zealand le. Sa. Sa. Ani. New Zealand frame le sati kampak. Hei, orang teh lu tu. Ah, mu teh tu le. Cung cung kan le meno. Ah, switch teh lu. Switch teh lu kan. Ah, hei, bekang, hei, macam mana? Macam hei, gua dah bawa pernah kan cari ni. 那我放对的啊，行，那真开出来。你怎么来的？你知道吗？正常。所以，嘿，啊，一手提刀，老师那点不一样。Oh my god！现在这几手你摸，哎，拉斯普拉蒂嘛，这几手。哎，查到可没？一手都得。一手，一手。那说来，一手来，那那一手拉斯普拉，行吗？啊，一手提刀，老师。 ไหนเดี๋ยวเอาไปบุกถ้าเราเป็นห้องโต๊ะที่ท่านเอเวนไม่ตัวเช่นนี้อันวิดลูดเลยใช่โซยอมเราอันวิดลูดเลยใช่โซยอมเราอยู่อมเราอีกจะชงอ่ะอีกเราไม่ต้องลองให้ตีละตาให้เห็นแต่ไอ้พวกปุ๋ยหมดแล้วอ๋อฮัลโหลแล้วแต่ถึงข้าวแต่ไอ้อ๋อเป็นหมดเลยอ่ะโอ้ยสไนเดอร์สควอด เมมบาร์ดีสันยาเมื่อเช้าผมเข้ามาเช้าผมก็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